Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan Facebook, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi, yang dirahmati Allah oleh Allah Taala sekalian, selamat datang ke segmen kami Sembang Sepertiga Malam bersama saya Ahmad Rizal dan Fahnan. Okey Nan, setiap malam walaupun kita berjumpa setiap malam Nan, mau tanya nih kabar, apa kabar Nan untuk hari ini? Alhamdulillah setakat ni sihat dan tadi cuma sibuk dengan mesyuarat online. Begitu. Online, okey. So masih lagi dengan usaha untuk memperkasakan pendidikan secara atas talian, betul kan Nan? Betul itu betul. Betul, orang bilang murabbi bukan sekadar seorang murabbi terpilih, tapi saya memandang Fanan sebagai seorang yang mempunyai otoriti yang luas dalam bidang consultation. Apatah lagi apabila melibatkan beliau merupakan seorang jurulatih utama atau jurulatih kebangsaan, yaitu ketua jurulatih utama sektor pendidikan Islam Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Okey, sahabat-sahabat sekalian, kali ini sangat istimewa. Saya akan undang beberapa kali istimewa. Sebab apa? Setiap kali ada peluang untuk live bersama dengan Fahnan, itu adalah satu keizinan daripada Allah Ta'ala, sebab Fahnan adalah bagi saya bukan sekadar seorang sahabat biasa, tetapi beliau mempunyai banyak pengalaman dalam bidang motivasi, consultation, dan yang paling best adalah mempunyai pengalaman yang sangat luas dalam bidang urus tadbir pendidikan, melibatkan pelajar dan juga guru. Betul kan Nan? InsyaAllah setakat mana. InsyaAllah. Yang Allah pinjamkan, dan bila Allah pinjamkan sesuatu nikmat di dalam diri kita, artinya menjadi satu tanggung jawab juga untuk kongsikan kepada orang lain. Okey. So sebelum tu Nan, kita tengok kalau connection ataupun live kita okey Nan. Setakat ni okey, cuma saya ingin mengalu-alukanlah kehadiran tuan-tuan dan puan-puan yang berada dalam live ini, dan kita sangat-sangat mengucapkan jutaan terima kasih kerana sentiasa ada bersama dengan kami, dan tujuan utama kita menjalankan aktiviti seperti ini, usaha seperti ini, manfaat seperti ini adalah untuk mereka-mereka yang mungkin pada saat dan ketika ini menghadapi keresahan dan juga kegelisahan. So kita cuba bantu setakat mana yang termampu, setakat mana ilmu yang kita ada untuk kita sama-sama bangkit dan juga bangun daripada kegagalan mungkin ataupun kekecewaan dan sebagainya, kita jadi seorang insan yang luar biasa seperti mana tajuk yang kita bincang semalam lah kan Chal. Dan apa yang kita dapat di sini sangat-sangat memerasakan daripada tontonan perempuan, sebab sekiranya contoh live ini, video ini dikongsikan kepada yang lain, maknanya kita juga telah memberikan manfaat kepada orang lain. Begitulah. Tapi sebelum tu kami ingin memaklumkan awal-awal, hujan lebat di negeri kami ketika ini. Ya betul. Kota Kinabalu sangat lebat. Dan first time saya tutup tingkap bilik ni yang saya jadikan sebagai bilik yang diubah menjadi ruang pejabat untuk work from home. Saya ubah, dan ini pertama kali saya tutup. So, sangat lebat. Okey, dan juga saya maklum Fahnan yang berada di daerah Papar, kita risau dengan blackout. Itu betul. Adalah cabaran rakyat Papar. Rakyat Papar. Rakyat jelata Papar, okey, masyarakat Papar, okey. Sebenarnya banyak tempat yang menghadapi masalah blackout apabila hujan lebat. Dan Papar adalah negeri kelahiran saya sendiri. Saya dan Fan adalah orang sekampung, jiran sebelah, jangan kan? Kampung, satu kampung. Satu kampung, dan ketika ini saya berada di KK dan hujan lebat, dan di Papar pun hujan lebat kan? Ya, setakat ni hujannya lebat, sekejap tidak. Dia apa kita panggil tu Calah, hujan lari kan begitu. Lebih kurang lah. Dia berlari-lari. Memang hujan lari. Mudah-mudahan ini tidak memberi kesan terhadap kita punya sesi live. Katalah salah seorang daripada kami tiba-tiba disconnection, itu adalah daripada keizinan Allah. Setakat itu saya lah kali, dan kita akan try ulang sebaik mungkin. Okey Nan, malam ni, okey, pertama kita alu-alukan semua yang menonton. Kalau di sebelah wing saya, kita ada Kristina, kita ada dari Nurdiana Muhammad Uthman, dan ada lagi ada sekali lagi Faridatul Hanan. Assalamualaikum warahmatullahi, yang menonton kami pada 12.30 malam. Mungkin kalau sebelah Fanan ada siapa Nan? Setakat ni belum nampak lagi, tapi insyaAllah mereka akan muncul. Dan kita mengalu-alukan kehadiran rakan-rakan kita supaya kita sama-sama mempunyai mendapat manfaat daripada perkongsian kita, perbincangan kita, pandangan kita, supaya kita sama-sama jadi orang yang cemerlang dan juga sukses. Betul.
malam ni macam biasa, kalau siapa yang stick ataupun selalu lah kan join malam kami punya perkongsian, ini adalah malam ke-6 kami sembang sepertiga malam. Kami akan buat live selepas jam 12.30 malam sebab macam yang Fahnan kata, sebenarnya kita ingin bantu ataupun kita ingin berikan sharing kita ni kepada mereka yang sebenarnya tidak dapat tidur, memikirkan masalah, dan of course dia melibatkan benda-benda yang berunsur pengurusan emosi. Okey, malam ni kita bawa satu topik yang tidak kurang menariknya dan mungkin lebih praktikal. So kita akan ceritakan tentang rutin harian orang berjaya. Wow, rutin harian orang berjaya. Sebab apa Nan? Kenapa kita pilih tajuk tu, dan saya yakin Fanan adalah antara orang yang sangat tepat untuk ulas benda ni. Saya sendiri, nanti saya mau cerita tentang banyak benda, banyak ilmu yang saya belajar daripada Fahnan, termasuk belajar buat tentatif sebelum outing. Itu kita mau cerita nanti, rutin harian orang berjaya kan. Dan sebab apa? Kadang-kadang kita try. Kita ada usaha menjadi orang yang lebih baik ataupun orang yang adalah produktif sedikit. Tapi kadang-kadang rutin harian kita tidak perbaiki. Kadang-kadang orang cakap rutin harian tu mesti bangun awal. Yes, itu salah satu. Ada banyak lagi rutin harian, dan hari ini dan sekarang ini Fanan nanti akan selama sejam ni insyaAllah Fanan akan ulas rutin harian tu dari sudut rutin harian orang berjaya dari sudut rohani dan juga jasmani, luaran, okey? Rutin harian apabila berurusan dengan orang tu macam mana dan sebagainya. Itu dikira sebagai rutin harian. Sebab kita tidak boleh stick dengan rutin harian yang sama. Orang yang berjaya adalah orang yang luar biasa. Macam kita sebutkan semalam. Menjadi orang yang luar biasa ni perlu satu benda yang sangat rutin harian dia mungkin bukan pelik, tetapi dia lebih memerlukan satu effort yang jarang dilakukan oleh orang biasa. Ada sebab dan ada manfaat untuk kita pergi ke arah itu. Tapi sebelum kita pergi kan ke arah itu, saya ingin kongsikan lah, of course, bila kita mulakan sesi kita akan pergi kepada sesi industri pendidikan. Sebab Fahnan merupakan seorang guru KPM, macam saya sebut selalu, seorang jurulatih kebangsaan dan juga merupakan seorang ketua jurulatih utama sektor pendidikan Islam Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Itu yang kita boleh highlightkan di sini sebab kita bawa cerita daripada orang yang bukan sekadar bawa otoriti, tapi pengalaman tu yang kita mau dengar, pengalaman berhadapan dengan orang, dalam bahasa Arab kita sebagai mad'u, maksudnya orang yang kita dakwah ke arah kebaikan, bukan Nan. Okey. Tapi ini best sedikit. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau daripada kalangan guru ni dia akan alert. Tadi saya ingin bawakan satu insiden, satu isu. Sebelah petang tadi saya nampak ada satu perkongsian Facebook daripada seorang guru yang memperlihatkan bagaimana attitude ataupun perilaku anak murid dia apabila ditanyakan tentang homework. Okey, so guru dia WhatsApp. Sebab kita maklum sekarang ni kan pelajar-pelajar belajar di rumah. Belajar di rumah, buat kerja di rumah. Memang totally pelajar pun study at home. Kita work from home, dia study at home. Jadi ceritanya memang di sekolah pembelajaran tu secara online dan ada homework. So bila guru dia minta, ini di satu sekolah, di sebuah sekolah, bila guru dia minta melalui WhatsApp, okey, Assalamualaikum, dijawablah Waalaikumsalam sepatah macam tu. Dia kata homework mana, okey. Dan dia tidak jawablah. Ini dia kata di situ, kamu buat apa? Saya main game. Jawapan pelajar tu sangat ringkas. Okey, jawapan pelajar tu sangat ringkas. So, mungkin kita boleh nampak apa message yang saya ingin sampaikan daripada insiden ini. Okey, Fanan kalau boleh ulas, ini perihal tentang attitude pelajar Pelajar dan juga kalau Fanan boleh ceritakan secara general, macam mana Fanan berhadapan dengan pelajar-pelajar yang ada attitude ini. Mungkin juga kita boleh adaptasikan dengan kehidupan realiti. Maksudnya kalau bekerja tu, kalau contohnya manager kan, macam mana kalau dia berhadapan dengan pekerja yang ada attitude yang kurang sopan lah. Attitude tu dia agak macam begitu sedikit. Kan? Okey, baik. Sebelum tu kita tanya dulu dengan Chal, apa kabar? Saya lupa tanya kabar tadi. Aduh, alhamdulillah. Dengan keizin daripada Allah Taala, hari ini sangat produktif juga dengan kelas online dan sebagainya. Itu yang saya harapkan setiap hari. Saya ni antara benda yang saya harapkan setiap hari Allah berikan kepada kehidupan saya adalah menjadi seorang yang produktif dan dijauhi daripada sifat malas. Sebab bila malas ni kan betul-betul kita rasa macam orang yang tiada life. Malas ni maksud memang kita ada kerja, cuma kita macam yang tidaklah aktif mau buat benda yang contohnya kemaskini modul kemaskini kita punya kelas dan sebagainya. So itulah, alhamdulillah hari ini kita still produktif dan sampai sekarang masih lagi
boleh live bersama dengan Fanan dan juga ditemani oleh rekan-rekan kita. Oke, baik, terima kasih. Baik, untuk mengulas berkenaan perkara tersebut, sebenarnya Chal, Hmm. pelajar pada masa kini merupakan generasi Y, yang mana generasi Y ini uh, akan berpindah pula, akan wujud lagi satu generasi baru yang kita panggil sebagai generasi Alpha, ya. Oh. Oke ya, generasi Alpha. So itulah kadang-kadang ada beberapa modul dan sebagainya kita namakan sebagai modul Alpha dan sebagainya, sebab generasi Y ini habis sudah. Jadi kita orang kata dia beralih pula kepada generasi Alpha. Apa yang kita dapat lihat di sini adalah kesadaran daripada pelajar itu sendirilah. Cuma saya ingin menyebut dari sudut kita punya orang kata posisi kita as a teachers, posisi kita sebagai seorang guru. Bagaimana untuk kita berhadapan dengan pelajar seperti ini? Baik, sebagai seorang guru, kita sudah maklum bahawa tugas kita, amanah kita adalah ingin mendidik anak-anak pelajar kita. Dan bila kita ingin mendidik anak-anak pelajar kita, pastinya kita akan berhadapan dengan dugaan di antara golongan-golongan sikap-sikap pelajar yang mungkin melawan kita rasa bahawa biadab dengan kita, kurang ajar dengan kita dan sebagainya. Namun apa yang ingin saya bawa di sini adalah para guru kita as a human memang kita akan terasa hati sebenarnya dengan tindakan dan respon daripada manusia seperti ini. Namun apa yang kita boleh lakukan adalah kita boleh beranggapan bahawa di hadapan kita ini merupakan keluarga kita, adik kita, anak kita yang mungkin belum tahu jalan mana yang dia ingin lalu. Yang mungkin pada waktu itu seperti mana yang saya cakap sebelum ini, dia merupakan seorang pelajar yang datang daripada broken family ataupun terdapat peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam kehidupannya menyebabkan terjadinya entiti seperti ini, terjadinya manusia seperti ini. Dia terbentuk hasil daripada peristiwa yang dia lalui daripada kecil hinggalah ke besar. Jadi itu sebagai seorang guru, pertama sekali kita kena betulkannya dan kita cuba untuk bersangka baik. Untuk anak-anak ini sabar itu perlu, dan kita cuba usaha untuk kita cuba try test. Dia bilang gitu kan, kita cuba try test. Maksudnya betul-betul ditekankan atau kan kita cuba untuk orang kata supaya kita ini bersangka baik membantu anak pelajar ini. Kerana pada waktu itu kemungkinan besar anak-anak itu dia dalam keadaan yang tidak tahu sama ada jawapannya itu betul ataupun tidak untuk diberikan kepada guru tersebut. Sebagai seorang guru, kita kena kentalkan hati. Inilah dugaan kita sebagai seorang guru, Charles, sebenarnya. Kita akan berdepan dengan pelbagai kerenah pelajar. Bukan setakat kita berdepan dengan kerenah pelajar, kita juga akan berdepan dengan kerenah iwapa. Dan kita juga akan berdepan dengan kerenah masyarakat dan sebagainya. Respon masyarakat, maklum malas daripada masyarakat, maklum malas daripada iwapa, maklum malas daripada pelajar itu sendiri. Malah kita juga berdepan dengan orang kata situasi iklim yang berlaku di sekolah tersebut. Jadi peranan sebagai seorang guru, once kita menjadi seorang guru, adakah kita ingin menjadi semata-mata seorang guru ataupun kita ingin naik lagi lebih tinggi yaitu menjadi seorang murabbi. Dia bilang begitu ya. Dia ada beberapa tingkat dalam sebagai seorang guru tu kan. Dia ada apa dia tu Charles? Dia ada mudaris, dia ada muallim, dia ada apa lagi tu? Dan paling atas sekali adalah murabbi lah ya. Paling atas sekali adalah murabbi. Baik, jadi dia ada perbezaan-perbezaan di antara setiap satu level tersebutlah. Apa yang ingin saya katakan di sini adalah sebagai seorang guru kita kena sabar dan terus berdoa supaya hati-hati mereka ini akan dilembutkan, kerana ramai saja di luar sana Charles sebenarnya mereka berdepan dengan pelbagai masalah dalam kalangan remaja ini dan sebenarnya mereka tersilap pilih langkah dek kerana terpengaruh dengan peristiwa ataupun pengaruh-pengaruh yang menyebabkan mereka jadi seperti itu. Antaranya adalah pengaruh kawan. Sekarang ini lagi, pada waktu ini lagi kita sangat risau apabila anak-anak pada waktu ini lebih banyak masanya di hadapan internet, tetapi kita risau juga di hadapan internet itu juga dalam melayari laman yang mana satu. Begitu. Jadi so itu perlunya ada kesadaran, diberikan kesadaran kepada para pelajar itu sendiri. Ya. Bagi para pelajar pula, Anda merupakan pelajar yang akan membina masa depan Anda pada masa akan datang. Guru yang Anda tidak suka, guru yang Anda mungkin benci, guru yang mungkin telah menyinggung perasaan Anda, coba pikirkan. Anda tersinggung dengan seorang guru. Dek kerana tindakan yang dilakukan oleh seorang guru. Bagaimana pula perasaan seorang guru yang berhadapan dengan mungkin 10 orang perangai seperti pelajar tersebut?
Bagaimana seorang guru ingin berdepan mungkin 10, 20 orang, 30 orang, 40 orang, mungkin lebih daripada itu untuk mengawal emosi guru ini dalam berdepan dengan pelajar-pelajar seperti ini. Mana lagi dengan masalah-masalah pribadi yang dihadapi oleh guru tersebut. Jadi sebagai seorang pelajar kita kena sedar bahwa kita berada di satu level yang ketiga, maknanya kita berada di sekolah menengah. Pertama tadika prasekolah, kemudian kita pergi kepada sekolah rendah, kemudian kita pergi kepada sekolah menengah, yang mana kita sudah coba untuk mempertingkatkan dari sudut level pendidikan kita itu sendiri. Tanpa guru tersebut memberikan ilmu, tanpa guru memberikan perkongsian, tanpa guru memberikan pencerahan kepada murid berkenaan dengan pembelajaran tersebut, adakah kita mampu untuk mencapai kejayaan pada masa akan datang? Ya, adakah kita mampu untuk mengenal A, B, dan C pada waktu ini? Siapa yang ajar kita membaca? Siapa yang ajar kita mengeja? Siapa yang ajar kita berjalan? Siapa yang ajar kita bercakap? Siapa yang ajar kita memimpin? Dan sebagainya. Sebab itu anak-anak perlu sedar, pada waktu ini sebenarnya kita kena menghormati guru. Bila guru reda dengan kita, maka Tuhan akan reda dengan kita. Kita risau apabila guru itu tersinggung dengan kita, terluka dengan kita, tidak reda dengan kita. Kita risau mereka ini seperti mak bapak juga. Ya, mereka ini seperti mak bapak. Sebab bila ibu bapak reda terhadap anak, maka Tuhan juga akan reda terhadap anak. So bila guru reda dengan anak murid pelajar, maka Tuhan juga akan reda terhadap anak murid pelajar. Tetapi bagaimana sekiranya guru itu tidak reda di atas ilmu yang telah diberikan? Ya, jadi ilmu itu maknanya tidak bermanfaat kepada kita. Even though mungkin kita rasa diri kita pandai, mungkin kita rasa kita hebat. Ini ada beberapa kategori nih, Cal, yang mungkin kita boleh hurai di sini. Ada mungkin dalam kalangan pelajar yang pandai, tetapi lupa kepada guru-guru, dek kerana mungkin sombong disebabkan oleh kepandaian yang dimiliki. Ada juga dalam kalangan pelajar yang mungkin kurang pandai, tetapi memiliki attitude, sikap, disiplin yang mungkin perlu diperbetulkan. Jadi kita kena sedar bahawa as a student, sebagai seorang pelajar, apa perlu kita lakukan dalam waktu ini? Ya, kita kena menghormati guru untuk mendapatkan keberkatan ilmu itu daripada guru. Tanpa guru, siapa kita? Selalu disebut dicanang dan sebagainya. Tanpa seorang guru tidak adanya perdana menteri. Tanpa seorang guru tidak adanya pucuk pimpinan. Itu betul. Sebab kita memerlukan seorang guru, kita memerlukan seorang mudaris, kita memerlukan seorang muallim, kita memerlukan seorang murabbi yang menuntun kita untuk mengenal apa itu erti kehidupan dan juga membentuk kehidupan kita supaya kehidupan kita itu lebih sukses pada masa akan datang. Jadi sebab itu para pelajar kena sedar peranan kita sebagai seorang pelajar, peranan kita sebagai seorang student, peranan kita sebagai seorang anak. Kita kena tanya pada diri kita, kenapa aku perlu datang sekolah? Kenapa aku perlu pergi ke sekolah? Kenapa aku perlu menduduki UPSR contohnya kalau ada tahun depan? Kenapa aku perlu menduduki peperiksaan PT3? Kenapa aku perlu menduduki peperiksaan SPM? Sebenarnya Kencal, bila kita melihat kepada perkara ini sebenarnya, apabila zaman kanak-kanak remaja, kanak-kanak murid itu, zaman kanak-kanak dan juga zaman remaja kanak-kanak itu dapat dituntun dan dibimbing dengan cara yang baik, mereka akan menjadi satu kelompok manusia yang akan memberikan manfaat kepada orang lain dan mampu membina kehidupan. Dan selalunya pelajar-pelajar seperti ini mereka ada beberapa kategori kalau saya berhadapan. Kalau saya bagi talk pun saya akan membezakan kaedah pengucapan saya terhadap audiens yang berada di hadapan dengan saya. Bila kita berceramah di hadapan murid-murid tahap 1, kalau tahap 1 ini tahun 1, 2, dan 3, lain level cara untuk kita bercakap. Bagaimana untuk kita berhadapan ataupun berbicara dengan mereka yang berada di tahap 2, yaitu tahun 4, 5, dan 6. Bagaimana untuk kita berbicara dengan murid di tahun 6? Bagaimana kita ingin mendekati pelajar tingkatan 1? Ya, pelajar tingkatan 1 ini peralihan daripada sekolah kebangsaan kepada sekolah menengah. Mereka baru masuk, mereka be a new one dalam sekolah tersebut. Jadi sebab itu pintu pengaruh mereka ini akan terbuka luas. Ya, pintu pengaruh mereka ini akan terbuka luas. Kenapa guru menjalankan sesi orientasi, program orientasi, dan kenapa program orientasi untuk tingkatan 1 sangat-sangat penting? Karena kita ingin membentuk mentality, mindsetting pelajar tersebut. Kenapa perlu datang sekolah? Kita mahu pintu yang terbuka dalam kalangan murid-murid tingkatan 1 ini, pelajar tingkatan 1 ini, pintunya terbuka ini tidak akan menerima pengaruh-pengaruh yang negatif pada masa akan datang. Sebab tentunya
akan wujud beberapa kumpulan di dalam sekolah tersebut yang akan cuba untuk mempengaruhi pelajar tersebut ke arah yang mungkin kurang baik. Kerana pada waktu itu pelajar ini tidak tahu bagaimana, mungkin dia kurang tahu, kurang bimbingan dan sebagainya. Bagaimana untuk menjadi seorang pelajar yang cemerlang. Ya, so itu tingkatan 1 sangat penting dan sesi motivasi orientasi kepada tingkatan 1 itu sangat penting. So, bagaimana pula dengan pendekatan tingkatan 2 dan juga tingkatan 3? Berbeza. Tingkatan 4 lain pendekatannya. Tingkatan 5 lain pendekatannya. Kalau tingkatan 6 ini dia sudah ada sifat kematangan. Ya, dia sudah ada sifat kematangan tingkatan 6. Kalau contoh sepanjang saya bagi ceramah nih, kita dapat lihat bagaimana attitude yang di orang kata diberikan dalam kalangan audiens yang berada di hadapan saya. Kadang-kadang bila saya tengok sebenarnya setiap tindakan, cerita, aktiviti, lawak, kecindan yang saya berikan kepada para pelajar sebenarnya menjadi satu ukuran siapa pelajar itu. Sebenarnya menjadi satu orang kata kita ingin melihat siapa pelajar dan audiens di hadapan kita. Itu sebenarnya teknik untuk kita mengenal pasti audiens yang berada di hadapan kita lah sebenarnya. Jadi sebab itu as a guru terutamanya sabar dalam menempuhi dunia pendidikan kerana inilah yang perlu kita hadapi untuk menuntun, membimbing para pelajar supaya mereka memilih jalan yang baik. Ya, bagi pelajar-pelajar pula Anda kena sedar bahawa Anda sekarang sedang membina karakter Anda, sedang membina kejayaan Anda, laluan Anda, jalan Anda untuk Anda menuju ke arah kecemerlangan pada masa akan datang. Mari kita pikirkan anak-anak pelajar sekalian. Kita pikirkan 10 tahun akan datang, 5 tahun akan datang, 10 tahun akan datang, apa adik-adik semua mahu jadi? Adik-adik semua mau jadi apa? Ya, bagaimana untuk adik-adik mendapatkan sumber keuangan berdasarkan kepada ilmu yang ada? Ya, bagaimana untuk adik-adik semua ingin mendapatkan orang kata ilmu zaman belajar ini supaya kita dapat membentuk satu masa depan yang cemerlang yang boleh dibanggakan oleh seorang ibu dan juga seorang ayah. Itu yang kita kena fikirkan. Adakah adakah kita dengan bermain game, contoh macam isu yang Charles cakap tadi itu kan, bermain game. Cikgu tanya, Assalamualaikum, kemudian dijawab Waalaikumsalam, kemudian cikgu tu tanya lagi kenapa tidak masuk kelas online, dia boleh jawab sepatah saja macam Charles cakap tadi kan, main game. Dia boleh cakap sepatah saja, main game. So itu main game. So itu satu orang kata respon maklum balas yang agak kurang sesuai bila kita berdepan dengan seorang guru. Kenapa guru itu tanya? Kenapa guru bertanya kepada Anda, kenapa tidak masuk dalam kelas online? Kenapa? Coba kita pikirkan, kenapa? Adakah guru itu paksa kita supaya kita belajar? Kita boleh cakap, aku ni zaman remaja, aku malas, aku main game, aku mau free, aku tidak mau belajar dan sebagainya. Hakikatnya guru itu lebih tahu sekiranya Anda tidak belajar, sekiranya Anda mungkin fokus kepada game dan sebagainya, pada masa akan datang bagaimana untuk Anda membentuk kehidupan Anda, bagaimana untuk Anda menjawab dalam peperiksaan, bagaimana untuk Anda mengambil result dan cuba untuk diberikan kepada ibu bapa contohnya. Ataupun jika tidak ada ibu bapa kepada penjaga contohnya. Apakah air muka, respon maklum balas yang akan diberikan oleh keluarga kita sekiranya kita mendapat kegagalan tersebut. Ya, kita bukan bercerita berkenaan dengan waktu ini, kita bukan bercerita berkenaan dengan orang yang gagal dan bangkit, tetapi kita ingin bercerita Anda sudah berada di track, Anda sudah berada di satu jalan yang perlu Anda bina kejayaan itu pada masa akan datang. Yang perlu Anda bina sekarang ini. Anda memang sudah berada di jalannya sekarang ini. Dia berbeza dengan orang-orang yang sebelum ini telah menempuhi pelbagai kegagalan, namun tetap berusaha untuk orang kata upgrade kehidupan ke arah yang lebih baik. Nah, itu setakat ini. Satu ulas seduh 5 minit yang di luar jangkaan, satu ulas yang Okey, tapi sebelum tu Nan, saya mau alu-alukan. Terima kasih Nan untuk satu bukan lagi sekadar buah fikiran, tapi ini adalah cadangan yang perlu diambil kira, bukan sahaja oleh pelajar sendiri dan juga tetapi juga perlu diambil kira oleh guru-guru juga. Dan kalau boleh saya alu-alukan kan di sebelah saya ini ada sahabat saya yang sedang online, rasanya belum tidur lagi, Tuan Hafizi Ismail. Okey, Khairul Anwar, Suhaimi dan juga sahabat lama kita Atal Ibnu Halabi, Pepet. Assalamualaikum akhil karim. Okey Nan, itu cerita di sekolah. Maksudnya situasi pelajar berhadapan dengan situasi guru berhadapan dengan pelajar yang ada masalah attitude, tidak
dalam bahasa lain tidak hormatlah dengan guru kan, tidak sepatutnya begitu. Tapi saya ingin bawa benda nih, mungkin ini lebih hampir dengan kita punya audiens kan, maksudnya yang menonton malam nih, kita mau bawa benda di ke skop yang lebih reality dan lebih besar, maksudnya di luar sana. Oke. Macam mana Nan? Kalau Fanan boleh bagi idea ataupun cadangan ataupun mungkin benda ni saya yakin ada dalam simpanan modul Fanan untuk training staff training untuk satu company. Dia begini Nan, saya pernah bertemu dengan seorang manager ataupun seorang founder company yang baru bangun di mana di dalamnya ada staff yang baru di-hire adalah 2-3 orang. Biasa company yang baru grow nih, ini cerita bisnes. Company yang baru grow nih, okay, company seseorang yang baru naik, baru bina sales, okay. Biasanya dorong ada 2-3 orang staff. Sebab apa? Mungkin banyak benda yang dorong rasa mungkin perlu minta bantuan orang lain, kita perlu gaji orang lain. Tapi sekarang nih, kalau boleh Fanan bagi satu tips, macam mana macam mana attitude yang sepatutnya ada pada diri seorang manager kah, founder kah, supervisor kah untuk diorang ni grab attention dia punya staff ataupun sebab apa kita pernah jumpa, saya pernah terjumpa dengan satu insiden di mana staff tidak hormat dengan bos dia. Sebab apa? Bos dia tidak ada pengalaman hiring orang. Dia cuma mungkin risau staff dia lari, so dia kena macam like satu keadaan tu dia pula yang kena ikut tunjuk dia punya staff. Tapi sebenarnya dalam masa yang sama, company itu berhadapan dengan staff yang tidak respect dengan dia punya leader. Okey, dia punya leader kah, dia punya bos kah ataupun seumpamanya. Okey nak. Okey, baik. Kalau kita melihat kepada perkara ini kan, bolehkah kalau kita terus kaitkan dengan topik kita pada malam ini? Boleh. Mana dari sudut jasmaninya, dari sudut spiritualnya, apa yang perlu kita lakukan dan sebagainya. Boleh. Baik. Sebagai seorang manusia, sebagai seorang bos, sebagai seorang founder, sebagai seorang supervisor, sebagai seorang ibu dan ayah, sebagai seorang ketua keluarga, mungkin dia anak sulung dan sebagainya. Kita dalam kehidupan kita ini kita kena checklist kehidupan kita. Ya, kita kena checklist kehidupan kita supaya kita mampu memberikan satu benda yang terbaik kepada orang yang berada di luar sana. Termasuk mungkin utusan Tuhan. Utusan Tuhan ini maksudnya pekerja yang datang kepada kita dan kita hire dia. Dia merupakan utusan Tuhan datang kepada kita supaya kita ini boleh asah leadership kita sebenarnya. Sebenarnya ini lebih kepada topik leadership. Namun saya ingin bawa satu topik yang lebih mudah untuk difahami oleh semua orang. Ya, berkenaan dengan how we want to menjadi seorang yang orang kata boleh memberikan satu perkara manfaat kepada orang lain. So kita cuba untuk mengaitkan dengan topik kita pada malam ini, iaitu ciri-ciri orang berjaya dari sudut fizikal dan juga jasmaninya lah. Okey, baik. So pertama sekali bila kita melihat kepada perkara ini, saya cuba bawa dari sudut mungkin spiritualnya lah dulu ya. Kita cuba checklist kehidupan kita. So di sini saya cuba untuk mungkin berikan beberapa checklist. Saya cuba untuk berikan 4 checklist kehidupan. Ya, 4 checklist kehidupan yang boleh kita amalkan, yang boleh kita apply, yang boleh kita orang kata istiqomah dalam melakukan 4 checklist inilah. Yang pertama sekali adalah hormat semua orang. Okay. Bila kita hormat orang, ya, bila kita hormat orang secara tidak langsung, bahasa badan kita ini akan hormat orang juga. Ya, bahasa badan kita ini akan hormat. Kadang manusia ini, kita ini tidak sedar. Bahasa badan kita ini menunjukkan menyebabkan orang terkilan dengan kita kadang-kadang. Pandangan mata kita itu menyebabkan orang terkilan dengan kita. Bicara kita menyebabkan orang terkilan dengan kita. Cara duduk kita pun orang terkilan kita tahu lah. Bahkan sekarang ni zaman-zaman bawang-membawang. Jadi semuanya boleh jadi isu. Cuba kau tengok cara dia duduk tu. Cuba kau tengok cara dia menengok tu. Cuba kau tengok cara dia bercakap tu. Jadi semuanya boleh jadi isu, benda-benda seperti itu. So, apa yang penting adalah the first thing is kita kena hormat semua orang. Siapapun berada di hadapan kita, sama ada kita hire dia, kita bagi gaji dengan dia dan sebagainya. Kita kena ingat bahawa gaji yang kita bagi itu pun, rezeki itu pun datang daripada Tuhan, dan Tuhan utus dia untuk datang kepada kita, bantu kita, dan kita cuba untuk bantu dia juga dalam upgrade kehidupan orang yang datang pada kita. So kita kena hormat dengan orang. Ciri-ciri orang hormat dengan orang ni, dia akan senyum dengan orang. Setiap kali dia jumpa orang, dia akan senyum. Dia akan mananya dia akan bercakap dalam keadaan yang senyum. Dia respect orang, ya. Hatta dalam bahasa, begitu juga dalam WhatsApp, tuan-tuan dan puan-puan ya. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan, bahasa WhatsApp dengan bahasa yang kita lisan sekarang ini berbeza. Bahasa WhatsApp ni ianya boleh orang kata boleh salah artikan.
disalah artikan, orang boleh keliru, orang boleh Salah. confuse apa yang ingin disampaikan dalam bahasa WhatsApp tersebut. So itulah ramai orang suka screenshot. Gitu kan. Oleh kerana aplikasi tersebut mempunyai beberapa kelebihan. Ya, itulah. Jadi so itu hormat orang. Di antara ciri orang yang hormat orang ni adalah dia suka mendengar. Ya, dia menjadi seorang pendengar yang baik. Manusia ini dia ada 3. Visual, kinesthetic, auditory. Auditory ni audio. Ya, dia suka mendengar. Actually ketiga ciri ini sebenarnya semua ada dalam diri kita. Cuma mana yang lebih dominan, mana yang melebihi dalam kita punya perilaku kita lah. Contoh macam Chal. Chal lebih kepada visual. Lebih kurang begitu. Dia tidak boleh. Kalau contoh tuan-tuan dan puan, untuk makluman ya, kalau Chal ni mau bercakap dengan saya, dia tidak mau tu kalau yang main-main call ni. Dia kalau boleh mau main VC supaya dia nampak muka kita. Macam itulah. Kalau dia ni juga kalau boleh dia tidak suka kalau contoh macam yang sepanjang bersahabat dengan dia ni, kalau main yang chat ni dia agak kurang. Kalau dia terus main voice record. Sebab kenapa? Orang visual dia mau result yang cepat. Ini orang yang ciri-ciri di antara orang yang percaya. Dia mau result. Dia usaha sebab dia mau result. Begitu. Jadi so itulah dia kalau dia chat dengan saya, dia akan voice record. Sampai saya sekarang ni pun pandai sudah main voice record. Begitu. Ini gara-gara dia lah ni. Dia lah ni. Inilah nih manusia nih. Jadi so itu yang the first thing is 4 checklist kehidupan. Pertama sekali adalah hormat semua orang. Hormat semua orang. Itu Ya, bila kita hormat Chal, kita sebagai seorang founder, kita sebagai seorang bos, kita sebagai seorang supervisor. Bila kita hormat orang, di hadapan kita ini mungkin pekerja yang bekerja di bawah kita hormat orang secara tidak langsung akan tertampar pada hati dan juga mukanya sendiri. Ya, dia akan cakap, aku ni biadab. Ya, aku ni biadab, tapi dia tetap respect aku, dia tetap hormat aku. Oh, bagusnya benda macam ni. At least pada waktu itu dia belajarlah sedikit. Daripada 100% yang diberikan ataupun mungkin apa yang saya cakap ni 100% apa yang saya cakap ni mungkin adalah dalam 2-3% yang dia dapat sesuatu. Contoh macam kita punya audiens pada malam ini. Audiens pada malam ini sekurang-kurangnya adalah dapat daripada 100% mungkin adalah dapat 1% ilmu yang dia dapat. Kadang-kadang apa yang kita cakap ni Chal, kita tidak sedar, tetapi apa yang kita cakap tu kadang-kadang mungkin boleh menyuntik semangat orang-orang yang mendengar. Sebab itulah pertama sekali kita hormat semua orang. Bila kita hormat semua orang, orang akan hormat kita. Bila kita sayang orang, orang akan sayang kita. Bila kita beri pada orang, orang akan beri kepada kita. So elakkan ada dalam hati ini ingin mendapat. Ya, ingin mendapat. Aku ingin dihormati, aku ingin disayangi, aku ingin orang kata diberi, aku ingin semua aku. Ya, tetapi kita cuba untuk memberi pula. Aku memberi penghormatan, aku memberi kasih sayang, aku memberi segala contoh macam kemudahan dan sebagainya. Ini ciri-ciri orang yang hormat semua orang. Setiap orang yang datang pada kita ini merupakan ujian kepada kita, merupakan orang kata satu utusan Tuhan untuk membentuk diri kita ke arah yang lebih baik. Mungkin juga kita ini utusan kepada orang lain untuk membentuk pribadi orang tersebut. Ya. Gitu ya. Maksudnya contoh macam kita sebagai seorang pekerja. Utusan. Okay. Apa dia? Repeat. Oke, repeat ya. Contoh mungkin juga orang yang datang dalam hidup kita ini merupakan di antara orang yang akan memberi petunjuk kepada kita belajar sesuatu. Dan mungkin juga kita ini juga merupakan utusan Tuhan untuk kita membentuk, mengajar orang yang datang dalam hidup dia. Ya, paham ya? Jadi sebab itu dalam kehidupan kita ini kita kena memberi kepada orang. Bila kita memberi kepada orang, maknanya kita sudah menjalankan satu checklist yang pertama, yaitu hormat semua orang. Ya, baik. Jadi itu mungkin yang pertama Chal. Itu baru yang pertama tuh Chal. Kita coba baca dulu Chal, apa yang ada tuh? So ini setakat ini adalah komen daripada Ustazah Nurul Huda Abdul Qadir. Topik yang menarik, alhamdulillah. Mudah-mudahan menjadi topik yang bermanfaat pula untuk kali ini Ustazah. Dan kadang-kadang duduk diam sendiri bertapa di rumah pun tiba-tiba ada yang dot. Kemudian tiba-tiba ada yang cakap pasal kita, padahal kita ni jauh berbatu dengan orang tu. Dan kita tiada pun di kawasan mereka. Tutup nama kita yang naik. Ataupun dalam bahasa Arabnya muqayyad. Iya, betul. Ini antara cabaran orang yang penyabar pula kan Nan? Betul. Sebab itu Chal, pertama sekali ini ciri-ciri orang yang hormat
semua orang ni bukan setakat menjadi pendengar yang baik, bukan setakat orang yang suka senyum, malah sabar di atas dugaan yang berlaku. Sebenarnya kita kena kesian kepada mereka-mereka yang mungkin memburukkan kita. Kenapa? Sebab tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya orang yang dengki dengan kita, hasad dengan kita, cakap pasal kita kerana mereka sudah rasa tidak selesa apabila seseorang yang diumpat itu sudah jauh lebih baik daripada dia. Ya, orang itu membuktikan bahawa anda telah maju ke hadapan. Orang yang cakap kita, orang yang umpat kita, orang yang memfitnah kita, menganiaya kita dan sebagainya, cuba untuk merendah-rendahkan kita, itu membuktikan bahawa kita sudah jauh lebih baik daripada dia. Jadi dia rasa tercabar dan dia mau orang lain pandang orang yang dia umpat tu down. Dia mau orang lain pandang kepada si A ini sebagai seorang manusia yang sebenarnya tidak ada kelebihan sebenarnya. Jadi sebab itu kita kena sabar. Tidak perlu reply, tidak perlu balas, kita serahkan kepada Tuhan. Kerana Tuhan yang sebenarnya bertanggungjawab terhadap situasi tersebut. Tuhan yang menyediakan tentatif itu untuk orang itu mengumpat kita. Ya, cuma sebagai seorang manusia, kita ni sebagai seorang manusia, apa yang orang cakap pasal kita, ya, kita ambil dan kita cuba ubah. Ya, kita ambil dan kita cuba ubah. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan, ramai orang bila kita menjalinkan hubungan persaudaraan, berkawan, bersahabat dan sebagainya, kadang-kadang bergaduh. Waktu berkawan tu bagus berkawan, tapi bila sudah bergaduh tu macam-macam aib dikeluarkan. Aib dia itu, aib dia ini dan sebagainya. Sebenarnya dia macam ni. Kita apa keaiban orang, apa kelemahan orang itu di antara kita dengan orang tersebut. Jadi apa yang perlu kita lakukan adalah kita perlu jaga aib. Dan sekiranya kita nampak perubahan yang berlaku dalam hidup seseorang yang mungkin sebelum ini melakukan pelbagai dosa, melakukan pelbagai kesalahan, kesilapan dan sebagainya, dan sekarang ini dia cuba untuk jadi orang yang baik, kita syukuri, kita doakan semoga ianya berkekalan. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, bukan mudah, ya Chal, bukan mudah untuk kita berpindah daripada kurang baik kepada yang lebih baik, bukan mudah. Itu satu cerita yang lain lagi, itu part yang lain lagi. Bukan mudah untuk kita berubah ke arah yang depression ke arah bebas daripada depression. Bukan mudah untuk orang yang stres keluar daripada iklim stres. Bukan mudah orang yang dulunya melakukan kejahatan untuk berubah jadi lebih baik daripada sebelum ini. Bukan mudah. Kalau kita mempertikaikan kesilapan yang telah dia lakukan sebelum ini, tidak adil bagi dia. Kerana kesilapan yang dia lakukan itu merupakan kesilapan yang Tuhan telah takdirkan kepada dia supaya dia berubah. Dan kalau kita menyedari kesilapan itu, apa salahnya untuk kita tegur? Ya, apa salahnya untuk kita bagi tahu sesuatu yang mungkin boleh memberikan manfaat kepada orang lain? Betul, kadang-kadang mereka-mereka yang diumpat, dianiaya, dicakap-cakap belakang dan sebagainya, mereka ini kehidupan mereka kesian, macam saya cakap semalam. Kesian sebenarnya. Sebab mereka dibesarkan dengan satu iklim ataupun situasi yang kurang baik sehingga menyebabkan dia itu menjadi seperti itu. Dan apa yang lebih penting adalah pertama sekali kita checklist kehidupan kita, setiap hari kita checklist. Pertama, aku hormat orang ke tidak hari ini? Soalnya kita kena hormat semua orang, itu yang pertama. Okey. So itu adalah respon kita punya Suzanul Huda. So kalau sahabat-sahabat Facebook yang baru menonton, kalau ada persoalan, jangan segan-segan untuk bertanya. Kita akan cuba jawab sebaik mungkin. Saya bertua jumpa live discussion ni. Thank you for the sharing, Muhammad Iftisham katanya. Terima kasih Tuan. Sebenarnya kita punya sesi ni Tuan Muhammad, kita adakan setiap hari bermula semenjak 6 hari lalu, iaitu live yang lebih mengupas sebab kita bersama dengan orang yang tepat bersama saya ini, iaitu seorang seorang yang banyak pengalaman dalam dunia pengurusan emosi. Dan sebenarnya setiap malam kita akan ada tetamu baru kan yang akan mengajukan pelbagai persoalan. Tapi kali ini itu adalah respon. Kalau ada persoalan boleh direct tanya, kami akan respon secepat mungkin. Sambil-sambil itu kami akan kupas sedikit demi sedikit. Sesi kita biasanya akan berlangsung selama sejam ataupun sejam setengah insya-Allah. Okey Nan, ini lain cerita. Itu adalah respon kepada respon Suzanul Huda. Sekarang ni kita pergi kepada yang the real topik. Topik tu memang sudah masuk, tapi kita tambahkan lagi Nan, tentang rutin harian orang yang berjaya. Rutin harian orang yang berjaya, of course tidak akan sama dengan rutin harian orang yang tipikal. Maksudnya dia punya rutin bangun pagi,
sarapan, okay, solat, sarapan, and then kerja, balik kerja, esok ulang lagi. So hari ni kalau boleh, Tuan Fanan boleh, kalau Fanan boleh kongsikan, apakah definisi ataupun konsep rutin harian orang berjaya yang Fanan boleh kongsikan, yang mungkin Fanan sudah pernah ulas dalam modul-modul Fanan dalam program-program Fanan sebelum ini. Silakan Nah. Baik, kalau kita bercerita berkenaan dengan konsep rutin orang yang berjaya, ini sebenarnya satu benda yang dilakukan oleh orang-orang yang berjaya untuk kekal berjaya, kekal positif dan kekal cemerlang dalam level yang dia telah lakukan setakat inilah. Begitu. Dan sudah pasti dan sudah tentu setiap mereka yang berjaya akan mahu lebih berjaya lagi selepas itu. Sebab itu apa yang ingin saya katakan di sini adalah di antara rutin orang berjaya ini, ciri-ciri orang berjaya ini dalam kehidupan dia, setiap hari dia akan buat checklist kehidupan dia. Ya, dia akan buat checklist. Pertama sekali saya sebut tadi 4 checklist kehidupan. The first thing is kita kena hormat semua orang. So kita cuba tengok balik. Awal pagi kita bangun semalam, aku hormat orang ke tidak? Begitu. Aku ada hormat orang ke tidak? Aku ada singgungkan perasaan orang ke tidak? Aku ada minta maaf ke tidak? Aku ada salah cakap ke tidak? Dan sebagainya. So bila kita dapat detect benda-benda tersebut, coba kita apply awal pagi ini untuk kita tidak mengulangi kesilapan yang sama. Ya, ini rutin orang yang berjaya. So kedua sekali adalah kita ikhlaskan hati. Kita coba checklist kehidupan kita. Selama ini kita ikhlas dalam menjalankan sesuatu. Ataupun kita mengharapkan pujian daripada manusia. Adakah aku buat kerja ini untuk dilihat oleh bos? Adakah aku buat kerja-kerja ini supaya orang semua puji aku ni hebat? Adakah aku buat nyanyian ini supaya orang tengok, supaya aku ni mempunyai suara yang sedap? Adakah aku buat motivasi ini supaya orang tengok aku ni pandai bercakap? So kita lihat, adakah aku ikhlas dalam menjalankan apa yang kita buat? Sebenarnya ciri yang kedua untuk kita, orang kata checklist kehidupan ni, yang kedua adalah kita kena ikhlaskan hati. Ya, bila kita buat sesuatu untuk Tuhan, maka Tuhan suka kita. Kita buat kerja kerana Tuhan. Kita menjalankan perniagaan. Contohnya kita menjalankan perniagaan baju kurung. Kita menjalankan perniagaan baju kurung ini kerana Tuhan. Supaya semua orang-orang Muslim terutamanya mungkin tutup aurat. Kita menjalankan perniagaan makan supaya mereka yang kelaparan dapat makan dan juga kenyang dengan rezeki pada waktu itu mereka dapat. Sekurang-kurangnya mereka dapat nikmat makan, kita dapat rezeki daripada hasil makan yang makanan yang mereka makan. Kan? Contohnya begitu. So kita ikhlaskan hati apa yang kita lakukan. Orang yang mahu pujian adalah mereka yang mengharapkan kepada manusia. Orang yang mengharapkan pujian, mereka ini adalah golongan yang berkiblatkan manusia. Sebab itu bila kita mengharapkan manusia, kita akan stres. Bila kita stres, kita akan penat. Bila kita penat, itulah yang akan mewujudkan kenapa orang tak puji aku. Kenapa aku tidak dihargai. Kenapa aku dinampak macam seolah-olah tidak dibagi pujian. Kenapa orang tidak pandang apa yang aku buat. Oh, selama ni aku buat ini tetapi tidak ada orang pandang dan sebagainya. So, waktu kita berbicara itu, kita kena sedar bahawa kita sudah mengharapkan kepada pujian manusia. Kita mengharapkan manusia itu memuji kita. Tetapi apa yang lebih penting adalah bila kita ikhlas, kita mengharapkan pujian daripada Tuhan. Dan mahu tidak mahu, bila kita mengharapkan pujian daripada Tuhan, mahu tidak mahu kita kena paksa diri kita untuk ikhlas buat benda. Sebab untuk Tuhan suka pada kita, kita kena tengok apa yang Tuhan suka, apa yang Tuhan tidak suka. Coba kita tanya, macam mana kita mau tahu ikhlas ke tidak ikhlas? Coba kita tanya pada diri kita. Okay? Kita buat kerja ni untuk dapat pahala kah, untuk dapat pujian daripada manusia? Ya, kita buat sesuatu benda ini adakah untuk mendapatkan supaya manusia puji kita kah ataupun Tuhan puji kita? Kita share video ni mahu supaya orang puji kita kah ataupun Tuhan yang puji kita? So kita kena mempersoalkan soalan-soalan seperti ini kepada kita. Sekiranya kita buat ikhlas kerana Tuhan, ya, sudah tentunya apa yang kita lakukan itu pastinya akan membuahkan hasil. Kita ikhlas kepada Tuhan, kita akan dapat dunianya. Tetapi bila kita mengharapkan dunia, kita cuma dapat dunia, tetapi kita tidak mengharapkan keberkatan daripada Tuhan. So kita checklist kehidupan kita. Ciri-ciri orang yang berjaya ini, rutin orang yang berjaya ini, dia akan checklist. Ya, the first is yang saya cakap tadi, hormat semua orang. Yang kedua, dia kena tengok ikhlas ke tidak ikhlas. So itu macam saya cakap tadi, kita kena tengok dulu persoalan-persoalan yang perlu kita berikan kepada diri kita. Tuhan tahu apa yang kita buat. Tuhan mahu kita buat sesuatu yang dia suka. Dan kita tahu juga ada beberapa benda yang Tuhan tidak suka kita buat.
Contoh begitu. Yang ketiga adalah lemah lembut. Cara bercakap lemah lembut. Bukan cara bercakap lemah lembut. Kita bertindak lemah lembut. Kita tutup pintu lemah lembut. Kita berjalan lemah lembut. Maksudnya lemah lembut itu bukannya kita nih orang kata orang kata kita kena berjalan cepat dan sebagainya, tidak, ataupun mungkin kita lemah lembut bilang si Fanan kena berjalan lemah lembut, bukan begitu ya, maksudnya kita kena mempamerkan ya sifat tawaduk, lemah lembut kita, tindakan kita seharian itu menggambarkan pribadi kita. Itu memberikan satu respon yang baik kepada pekerja kita contohnya. So pekerja kita ini akan rasa macam dihargai, akan rasa macam disayangi, akan rasa macam dihormati dan sebagainya ya. So yang keempat pula, rutin orang yang berjaya ini, yang keempat pula, dia mahu tengok apa manfaat yang boleh aku berikan pada hari ini. Ya. Oke, itu maknanya 4 ciri rutin checklist kehidupan. Yang keempat, manfaat yang boleh diberikan pada hari ini. So jadikan kerja kita ni sebagai satu orang kata kerja kita ni jadikan suatu benda yang boleh mendatangkan manfaat kepada orang lain dan juga manfaat kepada diri kita. Jangan jadikan kerja hanya sekadar kerja ya. Elakkan jadikan kerja kita ini sebagai sebagai kerjaya sahaja. Jadikan kerja kita ini sebagai satu benda yang boleh memberikan manfaat kepada diri kita. Maksudnya ubah kerja kepada career, daripada career kepada makna kehidupan, daripada makna kehidupan kita akan dapat tahu tujuan kehidupan kita. Ya, kerja contohnya kita kerja, contoh kita sebagai seorang businessman, kita sebagai seorang guru, kita sebagai seorang pelajar dan sebagainya, kita buat kerja kita. Sebagai student kita buat kerja kita, ya. Jadi kerja kita itu kita naikkan lagi satu level yang kedua, yaitu career kita. Oke, career kita sebagai seorang pendidik, career kita adalah sebagai seorang guru, career kita adalah sebagai seorang pembimbing, career kita sebagai seorang penuntun kepada pelajar kita, career kita sebagai seorang sahabat yang baik kepada iklim yang bagus, iklim yang baik dalam sekolah kita contohnya, ataupun di pejabat kita contohnya. Daripada career, kita naikkan lagi ke satu level yang lain, career kita ini asbab kepada makna kehidupan kita. Ya, makna kehidupan kita ni apa dia? Yaitu ibadah lah. Apa yang kita buat ni ibadah kepada Tuhan. Kita jual makanan ibadah kepada Tuhan. Kita bantu orang ibadah kepada Tuhan. Kita bagi sumbangan ibadah kepada Tuhan. Kita sedekah kepada orang ibadah kepada Tuhan. Kita menjalankan sesi kelas tambahan ibadah kepada Tuhan. Kenapa? Bayangkan kalau sesuatu tempat itu tidak ada kelas tambahan. Bagaimana penduduk di situ ingin belajar? Kita menjadi asbab orang yang berada dalam daerah kita, tempat kita itu dapat belajar kerana kita mempunyai ilmu untuk menyediakan kelas tambahan. Itu juga merupakan makna kehidupan yang kita berikan kepada orang lain. Kadang-kadang makna kehidupan ini kita tidak dapat di tempat kita. Contoh di sekolah. Kita tidak dapat mungkin di tempat kerja, tetapi mungkin kita dapat di tempat yang lain. Kadang-kadang kita sebagai seorang peniaga restoran contohnya. Kita mempamerkan perniagaan kita itu perniagaan yang orang kata sebagai satu makna kehidupan. Kita mempamerkan kebersihan di dalam restoran kita. Kita mempamerkan servis yang terbaik kepada pelanggan kita dan sebagainya. Orang yang masuk dalam restoran tersebut dia akan selesa ataupun tidak. Bersih, mesra alam, orangnya kuat senyum. Kadang-kadang kan kalau kita ni kan orang kata kita servis orang kan, okey, kadang-kadang muka kita pun tak senyum. Apa ini? Mau makan apa? Mau minum apa? Orang pun rasa macam stres. Orang sudahlah stres di tempat kerja. Tiba-tiba kita bagi lagi respon yang begitu, bertambah stres kita. Orangnya gitu contoh kan. Jadi soal itu coba kita nih kan sebenarnya memberi manfaat kepada setiap manusia, siapapun kita. Kita tidak perlu tunggu kita berpangkat. Kita tidak perlu tunggu kita mempunyai duit yang banyak. Kita tidak perlu tunggu kita mempunyai jawatan yang tinggi. Kita tidak perlu kita mempunyai PhD dan sebagainya. Bermula dengan diri kita sendiri sekarang ini. Kita mampu memberikan manfaat kepada orang lain. Dan kita kena nilai manfaat itulah token yang kita akan bawa present di hadapan Tuhan. Jadi sebab itu kita jadikan kerja kita ini sebagai satu kerja yang boleh membawa kepada makna kehidupan. Daripada makna kehidupan ini akan menentukan sama ada kita pergi ke syurga ataupun pergi ke neraka. Ya, sebab itu di antara 4 checklist kehidupan rutin yang akan dibuat oleh orang-orang yang berjaya. Di samping dia tengok 4 checklist kehidupan ini, Chal,
mereka juga orang-orang yang berjaya ini juga dia akan memastikan tubuh badannya sehat. Dia akan memastikan tubuh badannya sehat. Dia akan bersenam, dia akan berjogging, dia akan buat apa-apalah. Yang penting dia kekalkan kesehatan. Jaga makanan, minum banyak air, makan suplemen contohnya itu ini dan sebagainya untuk mengekalkan momentum kesehatan yang terbaik dalam badan kita. Begitu. Coba bayangkan kalau contoh kita sudah buat 4 checklist kehidupan, tetapi kita tidak menjaga kesehatan kita. Kita orang kata makan pun tidak teratur. Makan apa yang kita mau itu, ini dan sebagainya. Apa kesan kepada diri kita? Tentunya ianya pertama sekali mungkin obesity, kedua mungkin kencing manis, masalah buah pinggang, itu kesan-kesan yang akan berlaku kepada diri kita andai kita tidak menjaga kesehatan dalam diri kita. Ya, jadi sebab itu apa yang perlu kita lakukan adalah kita kena buat rutin orang berjaya nih. Pertama sekali kita kena buat checklist kehidupan. Bagaimana kita membuat checklist kehidupan? 4 benda tadi. Yang kedua kita kena jaga kesehatan. Jasmani kita nih, kita kena jaga kesehatan. Yang ketiga penampilan kita. Bagaimana penampilan kita di hadapan orang lain. Ini ciri-ciri orang berjaya. Orang berjaya ini tentunya dia mahu nampak luar biasa dengan orang lain, daripada orang lain. Tentunya orang-orang yang mahu berjaya ini, rutin orang berjaya ini, dia mahu melihat berbeda daripada orang lain. Mari kita coba melihat kepada mereka-mereka yang telah berjaya sebelum ini. Siapa kita boleh jadikan contoh? Contohnya macam penyanyi kesayangan kita, Datuk Siti Nurhaliza. Bagaimana penampilan beliau? Bagaimana penampilan beliau? Ya, yang mempamerkan penampilan yang baik, ya orang kata nyanyian yang baik, penampilan yang baik. So orang semua suka. Ya, bagaimana penampilan yang telah ditonjolkan oleh artis kesayangan kita, Neelofa. Kenapa saya sebut artis? Sebab mereka yang kita kenal kan. Neelofa contohnya. Dia upgrade kehidupan dia. Daripada sebelum ini kemudian pergi ke arah bertudung, kemudian sekarang ini pula berpurdah dan sebagainya. So itu merupakan satu upgrade kehidupan yang ada dalam diri dia. Dia ingin mempamerkan. Dia tahu dia tuh artis. Dia tahu bahwa dia itu public figure yang semua orang akan melihat dia. So dia memikirkan apa manfaat yang boleh dia berikan kepada orang lain. Hanya dengan penampilan itu akan memberikan satu cetusan idea kepada orang ramai, melihat kepada wow, penampilan ini sangat bermakna dalam hidup aku. Wow, hebatnya, kuatnya Neelofa. Saya nampak komen-komen itu Chala, saya nampak komen-komen itu cakap, wow, kuatnya Neelofa sampai berpurdah dan sebagainya. Orangnya cantik tapi sanggup berpurdah dan sebagainya. Itu kekuatan yang ada dalam diri dia karena memikirkan apakah manfaat yang boleh diberikan kepada masyarakat di luar sana. Ya, itu setakat ini dulu, Cal. Tapi bila Fanan sebut contoh Datuk Siti, Neelofa, itu public figure. Tapi ini bukan alasan bahwa mentang-mentang kita bukan public figure, tapi kita penampilan biasa-biasa. Sebenarnya Fanan pernah sebut dengan saya sebelum ni, penampilan ni memberikan satu aura yang baik kepada orang yang bertemu dengan kita kanan. Dan kalau boleh kita punya penampilan ni, rutin penampilan kita setiap hari itu kena maintain dan juga lebih upgrade. Betul kan? Dan benda tu di samping orang yang bertemu dengan kita pun rasa senang, kita sendiri akan lebih termotivasi dengan apa yang kita cuba buat dengan diri kita sendiri kan, Nan? Betul. Coba kita tengok ya, Cal. Sebenarnya bila kita tengok kan sekarang ni, saya minta maaf sebut. Ini sebagai satu contoh sebenarnya, contoh kehidupan kita. Bila kita tidak memberi manfaat kepada orang lain, bila kita tidak orang kata menggunakan diri kita ini sebagai satu medium untuk penyebaran manfaat kepada orang lain, terdapat ramai di antara sahabat-sahabat kita di luar sana, masyarakat di luar sana mungkin akan rasa kosong dan kita dapat ilmu, kita boleh beri manfaat kepada orang lain. Contoh apa yang berlaku hari ini, kita doakan semoga roh beliau dicucuri rahmatlah bagi yang telah meninggal dunia. Kita digemparkan dengan satu berita salah seorang insan telah terjun daripada orang kata tingkat 18 di hospital, bunuh diri. Sebab beliau ini merupakan salah seorang pesakit COVID-19 sebenarnya lah, dan akan sembuh dan akan keluar. Namun masih dijalankan siasatan. Kita tidak tahu benda itu semualah, dan kita cuma mendoakan semoga perkara-perkara ini mampu untuk orang kata menjadi pedoman dan juga iktibar kepada orang lain. So bila kita lihat kepada perkara ini, apakah peranan kita untuk memberi manfaat kepada orang lain? Ya, sebab ramai di luar sana sekarang ini sedang merasa kegelisahan.
keresahan, dek kerana masalah kesihatan, dek kerana masalah keuangan. Sebab itu apa peranan kita untuk membantu mereka? Sekiranya kita tidak menjalankan apa-apa manfaat, sudah tentu dan sudah pasti akan ramai yang berada di luar sana mungkin akan lost, dia akan sesat, dia akan tidak tahu mau buat macam mana. Itu saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan ya. Bila saya melihat kepada perkara ini, saya rasa saya perlu kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ataupun mana-mana orang yang tuan-tuan dan puan-puan rasa perlukan bantuan dari sudut emosi dan sebagainya, cuba tampilkan ataupun cuba bawa mereka kepada orang-orang yang mungkin boleh membantu mereka lah, antaranya sahabat, keluarga ataupun mungkin pakar-pakar motivasi, ataupun mungkin boleh menggunakan talian befrienders ya. Mereka ini merupakan sukarelawan terlatih kan. Ya, mereka ini merupakan sukarelawan terlatih yang mana bukan berasaskan keuntungan, tetapi mereka ini menjadikan khidmat untuk menyokong emosi. Mereka akan buka talian ini selama 24 jam sehari, 7 hari seminggu. Nah, mananya setiap hari mereka akan menjadikan khidmat. Dan bila kita berhubung dengan mereka, bila kita call mereka, itu semuanya free, percuma. Ya, so taliannya adalah 0379568145. Saya ulang ya, 0379568145. Ini befrienders nama dia ya, yang mana mereka ini mempunyai sukarelawan terlatih untuk menyokong emosi kita sekiranya kita ini dalam keadaan keresahan, kegelisahan dan sebagainya, ataupun mungkin ada kenalan-kenalan kita yang dalam dilema dan sebagainya. Sebab panggilan ini merupakan panggilan yang percuma. Kalau contoh macam kita buat live nih, kita buat live percuma. So di samping itu ramai orang melihat kita. Jadi kita ambil kesempatan, bukan sekadar kita menyebarkan manfaat yang ada pada diri kita, bukan kita menyebarkan manfaat yang ada dalam diri kita sebagai seorang jurulatih atau founder Ultra Emotion, bukan sekadar kita menyebarkan manfaat yang ada dalam diri Charles selaku seorang founder Murabbi Center, pakar bahasa Arab yang banyak menerima jemputan daripada beberapa agensi-agensi pendidikan, tetapi kita juga menyebarkan manfaat daripada agensi-agensi yang lain supaya kita ini mempunyai kesedaran untuk membantu orang lain. Cuba kita bayangkan, warna-warni yang ditunjulkan dalam membentuk ataupun menyokong orang-orang yang bermasalah. Bukankah ini merupakan satu benda yang menarik, satu benda yang boleh membantu masyarakat kita ke arah yang lebih baik? Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, apa yang penting adalah apa manfaat kita. Medium yang kita sediakan pada malam ini, medium live yang kita sediakan pada malam ini, bukan setakat untuk mempamerkan diri kita semata-mata, bukan setakat untuk mempamerkan diri saya sebagai seorang panel yang dijemput setiap malam oleh Tuan Rizal untuk memberikan manfaat kepada orang lain. Malah kita juga maksudnya kalau kita tahu ada orang yang boleh bagi manfaat, kita coba sebarkan juga dalam live ini. Contohnya macam befrienders ni lah. Sebab itu ciri-ciri orang yang berjaya ini rutinnya dia akan pertama sekali dia akan checklist kehidupan dia, yang kedua dia akan jaga kesihatan dia lah. Yang itu yang sangat penting. Okey Nan, sebelum tu saya risau kita terlepas komen sebab tadi perayaan kita tu kan. Okey, saudara kita kan Muhammad Ibtisham kata macam mana Eja befrienders tu? Oh, macam mana Eja befrienders? Okey. Eja befrienders tu BE, okey, sambung saya. BE lepas tu frienders, FRIENDERS. Betul lah macam yang dia ni. Okey. Mungkin okey, saya cuba type di komen ya. Boleh. Okey, saya cuba type di komen beserta sekali dengan nombor telefon lah ya, supaya kita sama-sama boleh memberi manfaat. Sementara saya type ni mungkin Chal ada mau cakap sesuatu. Okay, saya akan respon kepada yang komen. Sebelum tu saya alu-alukan sahabat-sahabat yang join live tengah malam ni. Sekarang sudah menunjukkan 1 minit pagi. Saudara rakan saya Mal Akmal, Assalamualaikum Mal, tidur kata. And then di sini ada Abdul Rashid. Kita tidak tahu ramai kawan sini Abdul Rashid mana ni, kita tengok nanti siapa. Okey, tapi yang penting terima kasih Tuan Ibtisham sebab sudi untuk catat poin 4 checklist rutin orang yang berjaya. Okey, dan kepada Tuan Abdul Rashid pun tolong juga catat checklist kehidupan harian orang yang berjaya, rutin harian. Terima kasih banyak-banyak. Ini yang kita cuba sasarkan pada kali ini.
Okay, so befrienders 0379568145. Catat dan kalau boleh saya barakan kepada kawan-kawan. Betul, sebelum saya respon kepada persoalan Tuan Abdul Rashid Nan, saya ingin ketik semula, bila Fanan highlightkan befrienders ni, di sini kita nampak sebenarnya ini sudah menjadi satu keperluan. Yang mana sebelum ini, consultation yang melibatkan rawatan emosi ini sebelum ini hanya terhad kepada mereka yang ada request barulah. Tapi pada tempoh PKP, COVID-19 ini, dia menjadi macam satu keperluan yang mana kita paksa hulurkan kepada masyarakat sampai sehingga ada yang hulurkan secara percuma. Betul kan, dan befrienders? Betul. Itu dia kita sudah nampak. Zaman tu dia maksudnya situasi sekarang ini memerlukan ataupun mengkehendaki bahawa consultation ini adalah satu keperluan. Itu yang Fanan secara pribadi juga tolong sampaikan kepada masyarakat menerusi company beliau Ultra Emotions. Okey, saya respon kepada persoalan sahabat kita Abdul Rashid, bagaimana berhadapan dengan orang yang suka cari pasal dengan kita atau cari kesalahan kita yang sedang berusaha untuk berjaya. Okey, buat itu salah, buat ini salah, tidak buat salah, diam pun salah. Subjektif, dan kalau boleh Fanan bantu Abdul Rashid, Tuan Abdul Rashid untuk uraikan persoalan itu nanti. Okey, so bagaimana untuk kita berhadapan dengan orang negatif ya? Orang yang suka cari pasal, dia punya spesifik orang yang suka cari pasal dan cari kesalahan. Artinya kan dia macam yang dia tunggu je. Kau bekerja sama-sama di dalam satu kawasan, maybe kau tengah imperfect something, tapi dia macam yang menunggu. Itu persepsi daripada mereka yang menerima situasi ini. Okey, baik. Yang pertama sekali yang perlu kita lakukan adalah kita kena ingat orang kata frasa ini, peristiwa tambah dengan respon sama dengan hasil kehidupan. Peristiwa yang negatif maksudnya sama ada insan yang negatif, manusia yang cari pasal kita dan sebagainya, tambah dengan respon yang negatif, hasil kehidupannya akan negatif. Tetapi bila peristiwa bertemu dengan respon yang positif, hasil kehidupan akan positif. Bagaimana untuk kita berhadapan dengan orang ini adalah dengan memberikan respon yang positif terhadap situasi itu. Kita elakkan terkesan dengan situasi tersebut sebab kita ini, kehidupan kita ini ibarat di hadapan skrin. Kita yang pegang remote control. So kalau contoh TV1 contohnya itu tidak memberikan satu manfaat yang bagus kepada kita. Contoh bukan TV1 RTM ya, TV1 contohnya angka. Contohnya TV78 contohnya. TV78 itu tidak bagus untuk kita tonton. Banyak benda-benda yang negatif dan sebagainya. Kita tukar pergi channel 79 contohnya. Kita pegang remote dan kita boleh menentukan apa yang berlaku dalam kehidupan kita. Ya, kita kawal situasi, bukan situasi kawal kita. So, kalau ada orang yang selalu cari pasal dengan kita, sekarang kita pikir, orang yang cari pasal dengan kita ini sebenarnya dia mahu kita masuk dalam situasi dia kah ataupun dia mahu kita ini menjadi orang yang berjaya bersama dengan dia. Kadang-kadang ada orang yang suka cari pasal ini sebab dia mahu kita terpengaruh dengan situasi yang dia sediakan. Kita terpengaruh dengan iklim yang dia sediakan, ya, dunia yang dia sediakan. Orang-orang cari pasalnya. Jadi sebab itu elakkan untuk diri kita ini terpengaruh dengan situasi yang dibuat, dunia yang dibuat oleh orang yang cari pasal ini. Apa yang perlu kita lakukan adalah sekarang ini kita buat dunia kita. Kita kawal situasi, bukan situasi yang kawal kita. Sebab itu bila berhadapan dengan peristiwa-peristiwa seperti ini, apa yang perlu kita lakukan adalah memberikan maklum balas, respon yang positif terhadap peristiwa tersebut. So hasil kehidupannya akan lebih positif. Sebab bila kita menjalankan, bertindak dengan cara yang negatif, marah dan sebagainya, ianya pasti akan memberi kesan kepada hasil kehidupan yang seterusnya. Dan sudah tentu respon negatif itu akan dijajah, akan dijadikan satu poin, akan dijadikan satu evidence oleh orang tersebut untuk dijadikan bahan cerita keburukan kita kepada orang lain. Apa yang perlu kita lakukan adalah kita kawal situasi yang berlaku dalam kehidupan kita seharian lah. Okay. Itu di antara orang kata tips-tips yang perlu kita lakukan sebab kita is the king in the situation. Kita yang menentukan situasi itu, kita yang pegang remote control itu. Ya, so itulah kalau kita pandu kereta, kita kena pandang depan. Kita kena tengok apa matlamat kita. Matlamat kita jauh lagi ke hadapan sebenarnya. Sekiranya kita terjejas dengan kritikan, dengan orang cari pasal dan sebagainya, kita sudah terhenti di situ. Bagaimana dengan masa depan yang kita ingin bina? Sekarang ini kita sudah dalam perjalanan. Kita sudah bangkit dan kita sudah dalam perjalanan untuk menuju kejayaan.
Sekiranya kita rasa down, coba kita pikirkan semula. Bagaimana kita bangkit dahulu? Kenapa kita bangkit dahulu? Adakah di tengah jalan sekarang ini kita perlu jatuh lagi? Dan jatuh dan tidak mau bangun. Sebab karena kritikan sahaja. Sedangkan kritikan itu hanya kekal pada tarikh itu, pada waktu itu, pada masa itu sahaja. Tetapi kejayaan yang kita akan capai pada masa akan datang akan memberi kesan yang lebih besar kepada diri kita, khusus kepada keluarga kita dan juga masa depan kita. Jadi kita kena pikirkan ke depan. Kita elakkan untuk memikirkan berkenaan kritikan-kritikan orang lain ini. Apa yang boleh kita buat adalah kita cuma kesian. Itu sajalah. Kita cuma kesian. Kesiannya orang nih. Sebab kenapa? Orang yang kritik kita sebenarnya Tuan Rashid ya. Orang yang kritik kita ini sebenarnya membuktikan bahawa Tuan Rashid telah jauh ke hadapan berbanding daripada diri dia. Ya, berbanding kepada diri dia. Sebab itu dia cuba untuk berusaha menjatuhkan Tuan Rashid kerana Tuan Rashid sudah lebih mendahului dia. Jadi kalau boleh jangan mengalah. Ya, ibarat macam kita ni panjat pokok sekarang. Ini analogi ya. Kita panjat pokok sekarang ni. Kita sudah di atas. Dia masih lagi di bawah. Tapi dia bagi kita kritikan. Jatuhlah kau, nak payah kau ambil panjat pokok, mau ambil buah dan sebagainya. Lantas kita jatuh dan kita pun dapat buah. Sebenarnya matlamat kita mau ambil buah, tapi matlamat kita itu orang kata tidak dapat dibuat disebabkan oleh kita terlampau mendengar kritikan. Saya gelar sebagai biawak. Biawak ini merupakan satu benda yang orang kata sentiasa cakap pasal kita, benda-benda yang negatif. Orang kritik kita terus biawak ni pun cakap, iya betul tu dia cakap, kau begini, kau begini, kau begini. Dan biawak paling besar dalam diri kita, ini kita belajar ya dalam kelas Dr. Azizan, biawak paling besar bukan orang lain, biawak paling besar adalah diri kita. Kita yang menentukan matlamat kita. Jadi bila biawak dalam diri kita ini kita tidak kawal, kita tidak halau dalam diri kita tidak akan mampu untuk mencapai kejayaan yang kita impikan pada masa akan datang. Jadi sebab itu berusaha untuk mengawal situasi. Kita yang pegang remote control. Remote control itulah yang akan menentukan masa depan kita. Apapun kritikan yang berlaku, baik terima kasih, saya minta maaf, saya tidak ada masa untuk dalam situasi ini, saya kena ke depan. Saya minta maaf ya, saya tumpang lalu. Contoh, itu kalau saya lacal. Kalau saya macam tu. Kalau ada orang cari pasal dengan saya dan sebagainya, okey, kita cuba bagi respon yang terbaik. Kita cuma bagi tahu, mungkin dalam hati untuk sedapkan hati saya akan cakap macam ni. Oh, saya minta maaf, saya ini siapa yang cari pasal dengan saya, memang orang tu akan menyesal. Dan memang orang tu akan menyesal. Orang tu menyesal kenapa? Sebab saya jenis yang tidak pandai bergaduh. Saya kurang untuk bergaduh. Manusia memang semua pandai bergaduh. Cuma kenapa kita tidak mau bergaduh? Sebab kita malas mau memikirkan benda-benda yang agak remeh-temeh ini. Ya, berkenaan dengan soal hati, berkenaan dengan soal itu ini dan sebagainya. Sedangkan kita ada masa depan yang kita ingin tuju di depan sana. Oleh itu, saya cadangkan kepada diri saya sendiri khususnya dan juga tuan-tuan dan puan-puan, elakkan untuk mendengar biawak-biawak yang ada di sekeliling kita. Teruskan perjalanan, kekalkan momentum Anda, biarkan orang yang mengkritik kita kerana itu membuktikan bahawa Anda telah berjaya melebihi daripada orang yang mengkritik kita dan mereka rasa dengki, mereka rasa hasad, mereka ingin Anda jatuh semula. So jangan jatuh, teruskan perjalanan Anda untuk menuju sukses. InsyaAllah satu respon yang sangat lengkap, padu dan mantap daripada Fanan Genan. Okey, harap-harap menjawab persoalan persoalan saudara kita Tuan Abdul Rashid. Kita tidak kenal lah. Kalau saya boleh nampakkan Abdul Rashid ni. Tapi sebelum kenal, kita alu-alukan dahulu. Okay, saya alu-alukan dulu kehadiran kawan-kawan saya di sini yang saya nampak lah kan, Chal. Yang saya nampak sini adalah Muhammad Syafiq Iqmal, Chin Papung, Lieutenant Husaini, Abdul Rashid, ya, Muhammad Ibtisham, terima kasih Tuan, Haryana Yana dan juga Nikire Inus, ya. Itu di antara sahabat-sahabat yang ada dalam saya punya friends sekarang ni lah. Semoga apa yang kita sampaikan ini memberi manfaat kepada orang lain. Kalau rasa video ini, live ini boleh memberikan manfaat kepada diri kita dan juga orang lain, kita cuba untuk sebarkan, insyaAllah. Kalau saya boleh alu-alukan juga di sebelah wing saya sekarang ni, saya ingin alu-alukan Assalamualaikum warahmatullahi kepada Tuan Raja Al-Zahari Shah. Apa khabar Tuan? Terima kasih menonton dan juga of course kita punya panel tetap tetamu tetap kita. Teacher Sheila, apa khabar teacher? Semalam terlepas. Teacher semalam terlepas. Satu topik yang mahal juga kan semalam terlepas mungkin gara-gara melayan karena anak murid. Okey. Dan di sini ada satu respon daripada Ziyad Adrami Muhammad Zaid. Assalamualaikum warahmatullahi katanya.
Hai Sifu Fahnan. Ini mungkin kenalan Fahnan mungkin. Oh ya, Muhammad ya. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi. hai lah sedikit dan dengan dia. Oke, hai. Ziad kan namanya Ziad ya? Ya, nanti kita akan tengok dalam pasca nilai kita. So Oke. banyak ya. Oke, bagi yang baru masuk, oke, bagi yang baru menonton, actually kita cerita hari ini tentang rutin harian orang yang berjaya itu macam mana. Adakah sama dengan maksudnya rutin harian kita, ataupun mungkin sebenarnya kita merupakan antara mereka yang mempunyai rutin harian orang yang berjaya, betul kan Nan? Betul. Oke, so sebenarnya kita tidak yakin. Adakah kita ingin menggulung kita punya perkongsian pada malam ini dan kita sudah Cuma mencapai. yang boleh saya mungkin ada yang baru masuk. Kita sedang membicarakan berkenaan dengan rutin orang berjaya. So rutin orang berjaya itu pertama sekali kena buat checklist kehidupan. So checklist kehidupan tu dia ada 4. Pertama sekali hormat semua orang, kedua ikhlaskan hati, ketiga lemah lembut, keempat apa manfaat yang kita berikan kepada orang lain. So maksudnya 4 ciri ini kita kena tanya setiap awal pagi, kita kena tanya pada diri kita apa yang kita akan lakukan, dan kita perlu buat pasca nilai ataupun postmortem apa yang kita telah lakukan sebelum inilah ya. Pasca nilai ini merupakan satu terms yang selalu kita guna dalam postmortem. Postmortem tu maksudnya pasca nilai lah. Baik, yang kedua pula adalah kesihatan. Orang yang berjaya ini dia sentiasa akan mengekalkan kesihatan, sebab bila kita sehat, minda akan sehat, emosi akan sehat, tubuh badan akan sehat. Bayangkan kalau tubuh badan kita tidak sehat, bagaimana untuk minda kita berpikir secara sehat? Bagaimana mulut kita ingin berbicara secara sehat? Bagaimana emosi kita ingin bekerja secara sehat? Dan bagaimana untuk kita menjalankan bahasa badan kita ini secara sehat? Jadi sebab itu kita perlu menjaga kesehatan kita. Dan apa yang penting di sini adalah dalam kehidupan kita ni Charles, sebenarnya akan datang 2 jenis manusia. Ya. Akan datang 2 jenis kehidupan, akan datang 2 jenis manusia. Saya ulang ya. Okay. Dalam kehidupan manusia akan datang 2 jenis manusia dalam kehidupan kita. Yang pertama memberi kenangan, yang kedua memberi pelajaran. Dalam begitu ya. Okey, yang pertama memberi kenangan, yang kedua memberi pelajaran. And kedua-duanya itu kita akan berterima kasih. Yang memberi kenangan pun kita terima kasih, yang memberi pelajaran pun kita ucapkan terima kasih, kerana mereka lah asbab untuk kita mengenal apa itu erti kehidupan. Dan sebab itu apa yang perlu kita lakukan pada waktu ini, pada saat ini adalah untuk memberikan manfaat kepada orang lain. Kita lihat manfaat kita itu apa yang boleh kita berikan servis kepada orang lain. Kita tidak perlu tunggu jawatan kita itu tinggi. Kita tidak perlu tunggu kita mempunyai pelajaran yang tinggi. Kita tidak perlu tunggu kita ini pandai bercakap. Kita boleh mula daripada sekarang. Apa manfaat yang boleh kita berikan kepada orang lain? Contoh kita support keluarga kita juga merupakan manfaat kepada orang lain. Contoh kita share live ini juga merupakan manfaat kepada orang lain tanpa kita sedar sebenarnya. Sebab kita memberikan satu gambaran berkenaan dengan ataupun tuntas daripada permasalahan emosi yang berlaku dalam kehidupan kita. Jadi saya nampak Chal, hujan semakin lebat di tempat saya ni. Saya risau kita menghadapi gangguan elektrik. Ya, di KK hujan Chal? Mana? Hujan? Sangat lebat ya. Jadi di tempat tuan-tuan dan puan-puan macam mana? Lebat ke tidak? Kalau lebat, maknanya kita kena syukurlah sebab itu merupakan nikmat daripada Tuhan, kan Chal? Ya, itu merupakan nikmat keberkatan yang Tuhan berikan kepada kita ya. Jarang-jarang buruh nih. Mungkin kita boleh gulung lah Chal. Oke, tapi sebelum itu, ini tuh kita kena respon kan kalau masih lagi ada persoalan. Kalau saya boleh tolong bacakan untuk Fahnan daripada Muhammad Ibn Syam. Kita tidak akan gulung selagi ada persoalan. Tuan, saya ada ramai student yang perlukan motivasi, especially waktu COVID-19. 4 jiwa ni saya tak reti nak sampaikan in detail sebab saya hanya go detail in online business. Kalau tidak keberatan, harap Tuan buat posting reminder setiap petang untuk tajuk yang akan dibincang waktu sesi live malam supaya saya boleh remind follower saya. InsyaAllah. Wow, boleh. Tidak masalah. Kita akan cuba usaha untuk memberikan manfaat kepada student Tuan Ibn Syam. Betul, insyaAllah. Sebab sebenarnya kan, Tuan Ibn Syam dan juga rakan-rakan ini yang mungkin pertama kali menonton kami punya sesi ini adalah hari ke-6 rasanya kami buat sesi live. Sebenarnya kami merupakan salah seorang daripada warga pendidik. Fahnan bertugas di KPM dan saya bertugas di KPT. Tapi kami cuba mencari ruang. Sebab kita yakin kan rutin orang yang berjaya itu adalah buat sesuatu yang upgrade. So kita luangkan masa sebab kita pun work from home, kita pilih untuk live tengah malam. Sasaran kami adalah untuk bantu mereka yang sebenarnya ada masalah.
sampai tidak dapat tidur dan sebagainya. Itu yang kita punya sasaran yang kita ingin buat setiap hari. Kita committed. Walaupun sebelah petang ataupun sebelah pagi kita ada tugasan hakiki kita, macam Fanan mengajar, macam saya pun lagi lah dengan jadual yang mungkin padat lah, seperti kata padat. Tapi ini bukan halangan untuk kita cari ruang kan, sebab bagi saya work from home adalah satu gift, satu pemberian daripada Allah Ta'ala untuk kita lebih ada banyak space dari segi ruang, flexibility dan juga masa tu yang paling penting kan. Sebab mungkin tempat kerja dengan tempat tidur dekat, jadi kita macam yang kalau kita penat bekerja kita baring di situ. Tapi bila kita ada banyak tenaga, saya pikirkan daripada kita teruskan dengan kita punya rutin harian yang just buat kerja hakiki, bagus kita beri sesuatu yang lebih lebih besar. Maksudnya mulai sisi live begini. Ini adalah hari yang ke-6, alhamdulillah. Okey, insya-Allah Tuan Muhammad Ibtisham, kita akan take note benda ni kan, kita akan take note benda ni dan kita tengok kalau tidak ada lagi sebarang komen, kita menggulung nan. Boleh saya tambah sikit ke, Chal? Boleh, tiada masalah. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan yang mungkin baru hadir dalam kita punya sesi live pada malam ini, saya ingin ulang sekali lagi, kenapa mungkin kita buat pada jam 12.30 malam, sebab sebenarnya kita ingin kasih kawan. Sebenarnya kita ingin menenangkan mereka-mereka yang pada malam menerima keresahan, kegelisahan, kehidupan, gangguan emosi dan sebagainya. Sekurang-kurangnya dengan live ini mereka mampu untuk memberikan motivasi mereka lah sebenarnya. Mungkin ada gangguan internet sudah di depan Fanan ketika ini tuan-tuan dan puan-puan. Nampaknya betul-betul cuaca mencemburui. Okey, cuaca mencemburui dan saya dapat notifikasi di sini memang ada gangguan internet tempat Tuan Fahnan. Okey. InsyaAllah untuk hari ini mungkin keizinan kita yang tengok Tuan Fahnan sudah terkeluar. Tapi tidak ada masalah. Saya akan gulung sendiri sesi kita pada malam ini insyaAllah. Dan sebelum itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat-sahabat yang menonton. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, okey. Tuan Muhammad Ibtisham, okey, yes betul. Hujan lebat itu yang kita risau sekarang ni yang berlaku di Kota Kinabalu ini insyaAllah. Okey, so insyaAllah kita akan jumpa lagi pada esok malam dengan izin Allah Ta'ala. Terima kasih kepada semua yang menonton. Kalau saya boleh ucapkan Muhammad Ibtisham, suara esok malam dengan izin Allah Ta'ala. Terima kasih kepada semua yang menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.